Merdeka Jalur Gemilang hari ke-10. Aku berjanji dan ku bersumpah setia, demi Tuhan dan negara akan ku korbankan jiwa. Aku berjanji akan satukan semua, kita bertahan bersama tanah air yang tercinta. Semangat wajah kan ku bertaruhkan nyawa demi sejahtera semua negaraku yang merdeka. Terus melangkah. Program hari ini kita berjaya laksanakan dengan gemilangnya, dengan kebersamaan semua agensi dan komuniti tempatan dengan pelibatan rakan-rakan strategik dan semua agensi yang hadir, menyemarakkan lagi program seumpama ini. Kita pergi dekat kepada komuniti, kita membawa semangat kibarkan jalur gemilang sempena hari kemerdekaan kita ini. Sebagai agensi mewakili kerajaan, kita membawa hasrat kerajaan kepada komuniti. Kita bersama-sama meraihkan hari kemerdekaan, bersama-sama mengibarkan jalur gemilang supaya melihatkan kita punya semangat kenegaraan itu, semangat kemerdekaan itu sampai kepada pelosok terutamanya khasnya negeri Sabah ini.